Susulan insiden seorang lelaki orang asli yang maut dibaham harimau di Gua Musang. Pihak berkuasa kini dalam usaha menangani masalah harimau yang sering dilihat berkeliaran di kawasan kampung sejak sebulan lalu. Pihak jabatan mengucapkan takziah kepada keluarga mangsa dan kami mengharapkan supaya mereka tabah dalam menghadapi dugaan kerana sekarang pihak kerajaan dalam usaha untuk menangani masalah harimau yang berkeliaran di kampung-kampung sekitar. Dalam insiden berkenaan, mangsa Ani Along, 59 tahun, ditemui maut selepas dipercayai dibaham seekor harimau belang di Kampung Sau, Pos Bihai pada Jumaat. Kejadian berlaku ketika sambutan perayaan menuai padi dan menangkap ikan sungai masyarakat orang asli suku kaum Temiar di kawasan berkenaan. Jenazah mangsa dikebumikan mengikut adat orang asli pada petang Ahad. Anak mangsa Seni Anik yang ditemui memberitahu dia bersama 6 lagi adik-beradiknya terkejut dengan kejadian yang menimpa bapanya. Jelas Seni sebelum dibaham harimau, bapanya sempat menoreh getah. Dengar-dengar dia pergi noreh getah. Lepas tu dia pergi toreh getah depan rumah tu. Toreh-toreh. Sampai depan harimau tu dia pergi ngap. Lain orang dia buat masak-masak nak kenduri padi, masak-masak. Dia pergi toreh duduk dalam rumah. Dia rasa macam tak sedap hati lah. Dia pergi toreh. Dia buat kerja sikit-sikit lah. Harimau belang seberat 120 kg yang menyerang mangsa ditembak Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan.